Halo. Ma. Halo. Apa aja? Ya no. Baru kuah. Ya ada. Ini mana macam tu? Jom cerban mandi dulu. Jin tanya ni, kalau bandar kecil, kita kaca kaca tu suruh putus tu, nane sekarang orang ni mana alaga ni? Jom cerban jangan sedih pula macam la. Yang mana kita woi woi mat batawan ni? Aku tanya ni, kalau opening seret tu, orang aku kau ni kau pernah ni bandar? ಹುಷಿ ಕರ್ಕೋ ಬಾ. ಹ್ಮ್ ಸರಿ ಓದ್ಕೆ ಅಚ್ಚಿಗೆ.